Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون وأما بعد. Alhamdulillah kita rafa'kan setinggi-tinggi pujian kehadirat Allah Subhanahu wa taala dan kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul di dalam majlis ilmu di antara maghrib dan isya dengan menggunakan kitab Idaman Penuntut. Ini sebuah kitab yang membincangkan tentang ilmu syariat ataupun ilmu fiqh pada bahagian nikah ataupun munakahat. Kita sambung pada tajuk qala ma'allif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Masalah rangkaian pada muka surat 87 kitab Jawi selepas daripada tajuk rukun-rukun nikah. Ini masalah rangkaian. Yang mana pada perbincangan lepas, perbincangan berkenaan dengan rukun-rukun nikah dan kalau kita buat orang kaji sedikit secara umumnya, tidak secara detail, rukun nikah yakni bakal pengantin laki-laki dan bakal pengantin perempuan, wali, dua saksi, ijab dan qabul, dan juga akad. Akad ni maknanya ikatan nikah. Apa yang nak diakadkan, akad tu maksudnya dari segi bahasa simpulan ataupun ikatan. Apa yang nak diikat, yakni ikat, ijab dan qabul. Apabila diikat ijab dan qabul, tawaran dan penerimaan tawaran bagi pihak perempuan melalui walinya dan penerimaan qabul bagi pihak laki-laki yang menerima pernikahan itu, maka terikatlah pernikahan di antara laki-laki dan perempuan itu, yang mana mereka akan bergelar sebagai suami dan isteri. Itu secara ringkas daripada pelajaran kita lepas berkenaan dengan rukun-rukun nikah. Masalah rangkaian. Sah nikah dengan saksi dua orang anak laki-laki kepada suami atau anak laki-laki kepada isteri, atau seorang anak laki-laki kepada suami dan seorang lagi anak kepada isteri, atau sebaliknya, dan sah dengan saksi dua orang musuh kepada suami dan isteri. Sebagaimana rukun nikah, ini di antara rukun nikah
mesti ada dua saksi. Dan anda kata pernikahan itu saksinya adalah daripada dua orang anak laki-laki kepada suami. Apa maksud di sini? Jadi suami itu duda ataupun suami itu bernikah satu lagi, dia ada anak. Bolehkah anak suami itu menjadi saksi dalam pernikahan itu? Boleh. Syaratnya dua orang anak laki-laki. Saksi itu syaratnya mesti laki-laki dan juga syarat-syarat yang lain. Atau anak laki-laki kepada isteri. Begitu juga yang bernikah itu seorang perempuan sedangkan dia sudah bercerai dengan suaminya ataupun suami sudah meninggal dan dia ada anak laki-laki dua orang. Dan anak laki-laki itu baligh dan juga berakal, di mana anak laki-laki kepada perempuan yang akan bernikah itu boleh jadi saksi. Ataupun seorang anak laki-laki kepada suami dan seorang lagi anak kepada isteri atau sebaliknya. Dan juga anda kata dua saksi itu, satu saksi daripada anak kepada pengantin laki-laki dan satunya saksi bagi pengantin perempuan. Jadi dua saksilah, boleh ke tidak? Boleh. Dan syaratnya saksi itu Islam, berakal, cukup umur dan sah dengan saksi dua orang musuh kepada suami dan isteri. Begitu juga anda kata saksi itu adalah musuh, orang yang bermusuh dengan pengantin. Sama ada bermusuh dengan suami atau pengantin laki-laki atau bermusuh dengan pengantin perempuan. Musuh pun boleh jadi saksi dalam hal berkenaan dengan pernikahan. Syaratnya mesti dua orang laki-laki yang Islam, aqil, baligh. Yang kedua, sah nikah dengan saksi orang yang lahirnya nampak adil, iaitu orang yang tiada diketahui ada melakukan perkara yang menjadikannya fasik. Dalam bahasa Arab disebut mastur. Adilnya demikian diterangkan oleh ulama yang ramai. Pendapat ini sangat sesuai dengan zaman sekarang yang penuh dengan berbagai-bagai gejala. Di antara syarat saksi adalah dia mesti adil. Maksud adil di sini tidak melakukan dosa besar dan tidak berterusan melakukan dosa kecil. Yang adil, mesti saksi itu adalah dua orang yang adil. Kita ulang, maksud adil ni adalah orang yang tidak melakukan dosa besar dan tidak berkekalan melakukan dosa kecil. Itu maksudnya adil. Apakah yang dimasukkan dosa besar? Tinggal solat, itu adalah dosa besar. Meninggalkan puasa tanpa uzur syar'i, berdosa. Berjudi, itu adalah dosa besar. Berzina, itu adalah dosa besar. Ambil riba, itu adalah merupakan dosa besar. Ada lebih kurang 70 jumlah dosa-dosa besar. Yang mana sesiapa yang melakukan satu dosa besar sekali dengan sengaja, dia adalah orang yang fasik. Melakukan dosa besar sekali dengan sengaja, dia adalah orang yang fasik. Dan juga berkekalan melakukan dosa kecil, dia adalah orang yang fasik. Sedangkan syarat kepada saksi, dia satu orang yang mesti adil. Menurut kitab ini, anda kata secara zahirnya saksi itu adalah orang yang adil. Secara zahirnya dia tidak melakukan dosa-dosa besar. Dan secara zahirnya pun dia tidak biasa buat dosa-dosa kecil. Jadi orang tu secara zahirnya boleh diterima sebagai saksi. Jadi tidak perlu untuk mendalami tentang keadaan yang di sebalik orang tu. Yang zahirnya dia sembahyang, puasa, menutup aurat ke sana ke sini, tidak pernah kita tengok dia main judi. Itu adalah merupakan secara zahirnya dia adalah orang yang tidak melakukan dosa besar dan tidak wajib untuk kita selidik dia ni sampai ke dalamnya, memadai secara zahir. Jadi orang tu boleh diterima sebagai saksi. Yang ini berdasarkan kepada pandangan ulama-ulama
berdasarkan zaman sekarang ni nak cari orang benar-benar bersih sungguh-sungguh dia daripada dosa kecil ni payah. Tengok orang perempuan yang tidak menutup aurat dengan sengaja dosa kecil. Jadi maknanya dalam keadaan dunia sekarang, melihat orang tidak menutup aurat, dia dalam TV, dia dalam mana-mana benda lah, media ni sengaja tengok dia ada dosa kecil. Jadi banyak benda tu yang terlihat oleh kita. Itu satu daripada contoh dosa kecil. Jadi bermakna dalam dunia sekarang ni nak cari yang betul-betul bersih sebegitu memang sukar. Jadi memadai secara zahirnya dia tidak buat dosa besar. Dia pun berpakaian seperti pakaian laki-laki, tidak berpakaian seperti pakaian wanita. Yang ini memakai pakaian wanita dengan tanpa ada uzur syar'i itu adalah satu dosa. Di antara pakaian wanita itu pakai rantai leher ataupun kalung di leher, itu adalah pakaian wanita, itu adalah merupakan satu dosa tasyabuh, menyerupai. Jadi maknanya secara zahirnya dia adalah orang yang adil, yang ini tidak melakukan dosa besar dan tidak biasa, tidak berterusan melakukan dosa kecil, boleh diterima sebagai saksi. Dan seterusnya, tidak sah nikah dengan saksi orang yang tidak diketahui Islamnya atau yang tidak diketahui merdekanya. Begitu juga saksi ini mesti orang Islam. Dan kalau kita tidak pasti dia tu Islam ke kafir, di mana tidak boleh diambil sebagai saksi. Sebagaimana wali mesti orang Islam. Satu perempuan yang dia nak bernikah sedangkan walinya adalah orang kafir, ayahnya kafir, atuknya kafir, saudara keturunannya, nasabnya adalah orang kafir, di mana orang kafir tidak boleh jadi wali kepada orang Islam. Dalam kes itu naklah pakai wali hakim. Begitu juga saksi. Saksi ini mesti orang Islam. Dan kalau tidak dipastikan orang tu Islam ataupun kafir, tidak boleh, mesti ambil jadi saksi ini orang yang kita pasti dia ni adalah orang Islam, bukan orang kafir. Begitu juga saksi ini bagi orang yang merdeka. Jika sudah berlaku perkahwinan, tiba-tiba hakim termasuk qadi dapat tahu bahawa kedua-dua atau salah seorang daripada dua saksi itu orang fasik atau murtad, atau kedua-dua suami isteri berikrar mengatakan ada sifat yang menegah saksi itu daripada menjadi saksi seperti fasik dan murtad, nescaya batalah nikahnya. Dan andai kata berlakunya pernikahan, sudah berlaku perkahwinan, tiba-tiba hakim termasuk qadi dapat tahu bahawa kedua-dua atau salah seorang daripada dua saksi itu orang fasik atau murtad, atau kedua-dua suami isteri berikrar mengatakan ada sifat yang menegah saksi itu daripada menjadi saksi seperti fasik dan murtad, nescaya batalah nikah itu. Yang apabila dah bernikah, tiba-tiba hakim dapat tahu salah seorang daripada saksi itu murtad, masa dia jadi saksi itu sudah terkeluar Islam, sama ada dengan perkataannya, sama ada dengan perbuatannya, di mana dilapaskan percakapan itu mengeluarkan Islam dia, ataupun perbuatan dia dengan sengaja menyebabkan dia keluar Islam. Perkataan yang mengeluarkan Islam di antaranya yakni umpamanya menidakkan kekuasaan Allah, ataupun dia memaki haluan Al-Quran dan sebagainya, ataupun dia pijak-pijak Al-Quran tanpa dipaksa, di mana perbuatan itu sudah jadi kafir, ataupun perkataan dia mengatakan dia sudah keluar Islam, maknanya orang itu sudah jadi murtad, sedangkan dia ni jadi saksi. Dia sudah murtad awal daripada dia jadi saksi, di mana pernikahan itu terbatal. Ataupun keadaan itu diikrarkan oleh pengantin. Pengantin itu report pada hakim mengatakan saksi dia masa sebelum jadi saksi itu sudah murtad. Riddah, murtad ni riddah.
irtadu 'anid din, yakni orang sudah bertukar agama. Orang yang macam tu tidak boleh jadi saksi, sebab asal orang kafir itu tidak boleh jadi saksi. Orang murtad itu dah jadi kafir lah. Sebelum dia jadi saksi, dia sudah murtad dengan perkataan atau perbuatan dia, di mana apabila perkara itu direportkan kepada hakim, diikrarkan oleh pengantin, mengatakan dia itu sudah murtad, di mana pernikahan itu akan batal. Ini adalah perkara yang melibatkan kepada saksi. Jadi saksi ini mesti orang Islam, bukan orang kafir. Dan seterusnya, tidak batal nikah dengan ikrar dua saksi mengatakan pada dirinya ada sifat yang menegah daripada menjadi saksi, seperti ia mengaku dirinya fasik pada ketika akad itu. Walaupun sebegitu, dalam keadaan selepas pernikahan tiba-tiba saksi mengatakan dia fasik, di mana ikrar yang dia lafazkan selepas pernikahan itu tidak diterima, sebab masa bernikah itu apabila soal selidik dia tidak fasik. Jadi selepas daripada menikah dia pula ikrar mengatakan dia fasik. Jadi kes ini ditolak oleh mahkamah atau ditolak oleh hukum syarak. Takut saksi itu sendiri nak sabotaj akan pernikahan itu. Asalnya apabila diselidik masa nak bernikah itu tidak ada isu dia fasik. Jelas-jelas dia ni bukan orang fasik, dia adil. Tiba-tiba apabila berlaku pernikahan, dia pula ikrar mengatakan dia fasik, di mana ikrar dia itu ditolak. Dan seterusnya, jika suami berikrar menyatakan nikahnya tidak sah dengan sebab ada sifat tegahan yang tersebut pada wali atau pada saksi, hendaklah difasahkan nikahnya, kerana ia mengaku barang yang nyata batalnya pada dia, dan wajib ia membayar dengan penuh mas kahwin semasa jika sudah bersetubuh, dan membayar setengah-tengahnya jika belum bersetubuh. Dan juga kes yang lain pula, jika suami pula berikrar lepas bernikah, suami pula berikrar mengatakan nikahnya tidak sah. Sebab apa? Katanya sebab ada sifat tegahan yang tersebut pada wali atau pada saksi, hendaklah difasahkan nikahnya juga. Yang suami, yang kes tadi suami isteri ikrar mengatakan saksi itu fasik. Dalam kes ini suami pula seorang pula mengikrar mengatakan wali ataupun saksi itu adalah orang fasik, di mana pernikahan itu juga hendaklah dibatalkan. Fasakh ni makna dipisahkan, dibatalkan, sama makna difasahkan, dibatalkan akan pernikahan itu. Kerana ia mengaku barang yang tiada batalnya pada dirinya, dan wajib ia bayar dengan penuh mas kahwin semasa jika sudah bersetubuh, dan membayar setengah jika belum bersetubuh. Dan dalam kes ini, sebab dia seorang yang mengikrar mengatakan wali ataupun saksi itu adalah orang yang fasik, di mana pernikahan itu hendaklah difasahkan. Ini perkahwinan itu dipisahkan dia. Dan dalam kes itu tetap kalau dia melakukan persetubuhan, hendaklah dia membayar mas kahwin kalau dia belum bayar mas kahwin. Dan kalau dia belum bersetubuh, di mana hendaklah dia bayar setengah daripada mas kahwin. Yang terakhir, jika isteri berikrar menyatakan ada kecacatan pada walinya atau pada saksi seperti fasik, hukumnya kenalah disuruh suaminya bersumpah menyatakan tidak ada fasik yang dikatakannya itu. Setelah ia bersumpah, dibenarkan cakapnya suami itu. Dalam kes yang berikutnya, isteri pula ikrar, di mana apabila isteri ikrar mengatakan walinya ada sifat yang cacat bagi walinya, di mana perkataan ikrar isteri itu tidak diambil terus, hendaklah suami itu yang bersumpah. Sebab apa tuan-tuan? Apabila dalam kes ini sudah tentulah isteri itu dia tahu tentang sifat walinya. Masa bernikah dulu, kenapa dia tidak bagi tahu walinya ada sifat yang cacat sebagai wali? Tiba-tiba apabila bernikah dia mengatakan wali ini ada sifat yang mencacatkan sebagai wali, orang fasik umpama. Dalam kes ini kemungkinan juga dibimbangi isteri itu nak sabotaj akan perkahwinan itu. Dan dalam kes ini hukum akan menyuruh suami bersumpah
mengatakan wali itu tidak fasik dan dibenarkan cakap suami. Sebab dalam kes ini, kalau dibenarkan cakap isteri, isterinya akan mendapat hak perceraian, sama ada mut'ah, sama ada mendapat mas kahwin dan sebagainya. Dalam kes ini dibimbangi isteri itu mensabotaj akan perkahwinan itu. Dan dalam kes inilah suami diberi hak untuk menidakkan akan perkara itu agar perkahwinan itu berterusan. Dan andai kata berlaku perceraian, kemudian itu berlaku perkara yang kedua, jadi talak itu adalah milik kepada suami. Dalam kes ini perkataan suami itu lebih diambil kira, takut ada sabotaj di dalam pernikahan itu. Habis. Yang berkuasa menjadi wali. Telah dinyatakan bahawa satu daripada syarat orang yang menjadi wali akad nikah itu ialah laki-laki. Dan orang yang perempuan tidak diluluskan menjadi wali kerana akad nikah itu maknanya mengharuskan bersetubuh. Dan tabiat orang perempuan itu pemalu dari segi adat yang tinggi sangat. Munasabah orang perempuan tidak mengambil peranannya menunjul-nunjul dalam perkara ini. Bersandar kepada firman Allah Ta'ala, Ar-Rajalu qawwamuna 'alan nisa, yang bermaksud orang laki-laki berkuasa atas orang perempuan. Dan di dalam hadis sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tuzawwijul mar'ata wala al-mar'atu nafsaha, yang bermaksud orang perempuan tidak boleh mengahwinkan perempuan dan orang perempuan tidak boleh mengahwinkan dirinya sendiri. Demikian, tidak sah orang perempuan melakukan akad nikah sama ada ijab atau qabul sekalipun ada dan dengan izin walinya. Apa masalah di sini? Kuasa menjadi wali. Kuasa menjadi wali ini adalah tertakluk kepada orang laki-laki sahaja. Dan wali di sini wali nasab. Dia ada dua jenis wali. Satu wali nasab, yang kedua wali hakim. Jadi wali nasab ini ada 10 golongan lah. Kita akan bincang ada 10 golongan wali nasab. Wali yang pertamanya adalah ayah, yang keduanya atuk, yang ketiganya adik-beradik, seibu sebapa, adik-beradik sebapa dan sebagainya sampai ke bawah. Jadi wali ini kalau kita lihat kepada susunannya, mereka daripada benih, daripada nasab, daripada keturunan dia, dari sebelah laki-laki. Jadi itulah, dia wali ada dua, wali nasab dan juga wali hakim. Wali hakim ni adalah wali bagi pemerintah, sama ada raja, agung dan sebagainya, sampai ke bawah wakil-wakil mereka. Jadi kes ini, mana walinya pertama ni adalah nasab, dan juga wali itu adalah mesti orang laki-laki. Wali adalah orang laki-laki. Dan dari segi hikmahnya, wali itu mesti orang laki-laki dan orang perempuan itu tidak boleh menikahkan diri sendiri. Apabila orang perempuan nak menikah, sudah tentulah dia mesti melalui wali. Yakni ijab itu adalah daripada laki-laki. Siapa? Wali dia. Dan orang perempuan tidak dibenarkan untuk menikahkan dirinya sendiri. Di mana dengan sebab apa? Di atas keadaan orang perempuan itu sendiri, tabiat semula jadinya sepatutnya pemalu, maruahnya bukan ditonjol-tonjolkan di khalayak ramai. Jadi tidak elok. Agama memang tidak membenarkan orang perempuan itu menikahkan diri dia sendiri, mesti melalui orang lain. Orang lain itu siapa? Yakni wali. Dan di antara sandarannya, Allah Subhanahu wa taala menyebut ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ini orang laki-laki berkuasa atas orang perempuan. Dan dalam hadis Nabi SAW yang menyebut la tuzawwijul mar'atu al-mar'ata wal mar'atu nafsaha. Yang bermaksud orang perempuan tidak boleh mengahwinkan perempuan dan orang perempuan tidak boleh mengahwinkan dirinya sendiri. Ini hadis ini sebagai syarah kepada ayat Al-Quran itu yang atas tu. Sebab ar-rijalu qawwamu 'alan nisa ni banyak dia punya sumber untuk dalil-dalilnya. Di antara dalil ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa ni, satunya orang lelaki memang ketua keluarga berdasar kepada ayat ini. Dan dia menggunakan ayat ini juga orang lelaki wajib memberi nafkah. Itu ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ayat Al-Quran ini bersifat umum. Dan umum itulah
yang menyebabkan orang laki-laki ini dia apabila bernikah, satu daripada dia adalah ketua keluarga, yang menentukan hala-hala tujuh keluarganya adalah suami, dan di atas perkara itu wajib dia memberi nafkah. Begitu. Dan hadis itu adalah merupakan syarah bagi ayat itu yang menunjukkan jelas kepada kita orang perempuan tidak boleh mengahwinkan perempuan. Orang perempuan tak boleh mengahwinkan perempuan, maksudnya orang perempuan juga tidak boleh menjadi wali kepada perempuan. Seorang ibu tidak menjadi wali kepada anak perempuannya, yang menjadi wali adalah ayahnya. Dan orang perempuan tidak boleh mengahwinkan dirinya sendiri. Begitu juga orang perempuan juga tidak boleh mengahwinkan dirinya sendiri. Dan jelas demikian tiada sah orang perempuan melakukan akad nikah sama ada ijab atau qabul, sekalipun ada dan dengan izin walinya. Mana tidak boleh melakukan ijab dan qabul bagi perempuan walaupun walinya mengizinkannya. Wali yang boleh izinkan ni wali mengizinkan wali hakim untuk menikahkan anaknya. Biasa kita lihat di dalam majlis nikah kan, yang kadang ada wali tidak menikahkan anaknya, di mana diwakilkan kepada imam nikah. Boleh tak? Boleh, sebab wali boleh mewakilkan kepada imam nikah untuk menikahkan anaknya. Banyak faktor lah kenapa wali tak menikahkan sendiri, sedangkan wali ada. Di mana mungkin wali itu gugup nak cakap, nak menikahkan itu, walaupun hanya beberapa patah perkataan yang dia hafal, tapi belum tentu orang itu mampu untuk menikahkan sebab gugup. Kejap lagi dia menikahkan diri dia sendiri pula, jadi gugup. Jangan buat pasal tuan-tuan depan ramai, walaupun tak ramai mana pun. Kalau ada pun dalam 15-20 orang, tapi dia macam-macam. Itu walaupun seorang wali, dan kerana itulah dibenarkan untuk mewakilkan kepada imam nikah. Sedangkan wali ada, wali boleh mewakilkan kepada imam nikah walaupun dia ada. Cuma hak wali itu tidak boleh turun kepada wali yang ke bawah. Itu beza. Kalau macam tu, kalau wali tak boleh menikahkan sendiri, bolehkah turun kepada yang lain? Tak boleh. Wali itu mesti wakilkan kepada wali hakim. Contohnya, seorang ayah, dia ada sama dalam majlis nikah tu. Atuk dia pun ada, ayah kepada ayah. Sedangkan atuk tu adalah wali yang kedua. Kenapa tak suruh atuk? Tak boleh. Kalau selagi wali tu ada, tidak boleh turun kepada wali yang di bawah. Dan dalam kes itu, boleh dia wakilkan kepada imam nikah bagi pihak dia. Nanti kita tengok nanti sebab apa berpindah wali ke bawah ni banyak sebab lah. Ada dalam 3-4 sebab yang boleh berpindah wali ke bawah. Susunan wali. Susunan wali. Tengok susunan wali itu penting. Ini adalah merupakan perkara yang amat penting untuk kita lihat. Ramai orang keliru tentang susunan wali. Dan saya biasa ditanyalah tentang perkara-perkara ini. Kalau dah musim pernikahan tu, bab berkenaan wali ini biasa ditanya kepada kita. Dan kita kena faham susunan wali itu bagaimana. Susunan wali adalah di bawah ini dicatatkan susunan wali nikah. Ini kena faham dan kena hafal wali nikah susunannya. Yang pertama, bapa ialah orang pertama menjadi wali kepada perempuan. Yang pertama, wali yang pertama, bapa, ayah kepada perempuan itu, dia adalah wali yang pertama. Yang kedua, datuk ke atas, yakni bapa kepada bapanya atau bapa kepada datuknya. Ketiga, bapa tiada ada seperti sudah mati atau ada dihalang menjadi wali seperti gila, murtad atau sebagainya. Dan wali yang kedua, atuk dan ke atas, ayah kepada ayah. Maknanya wali itu mesti bagi pihak laki-laki, tidak bagi pihak perempuan, bukan dari pihak ibu. Mesti bagi pihak sebelah ayahnya. Ayah wali yang pertama. Dan kalau tak ada ayah, atuk ada, mana atuk? Kalau tak ada ayah, tak ada atuk, ada moyang atas, mesti sebelah ayah. Tapi jarang nak ada moyang ke atas kan. Mungkin ada tapi kurang lah. Ayah, atuk, moyang. Kata cara dia apa bahasa Melayu? Moyang je bukan. Kita yang atas tu kita dah tak ada bilangan. Tak tahu takut ada pun, saya tak tahu.
Maunya atau tak tahu. Itu yang wali yang kedua. Susunan yang ketiga, saudara laki-laki seibu sebapa dalam bahasa Arab disebut akhun syaqiq ketika tiada bapa dan datuk. Yakni susunan yang ketiga, wali susunan yang ketiga, adik-beradik seibu sebapa. Yakni adik-beradik laki-laki lah, adik-beradik laki-laki seibu sebapa. Dalam kes ini turun kepada adik-beradik laki-laki seibu sebapa jika ayah bagi perempuan itu tidak ada, datuk pun sudah meninggal. Barulah turun kepada saudara laki-laki seibu sebapa, adik-beradik laki-laki seibu sebapa. Masuk tidak ada tu meninggal, barulah boleh turun kepada saudara laki-laki seibu sebapa. Yang ketiga, yang keempat, saudara laki-laki sebapa dalam bahasa disebut akhun li'abin. Ketika tiada saudara laki-laki seibu sebapa. Yang keempatnya, susunan yang keempatnya, adik-beradik ataupun saudara laki-laki sebapa. Maknanya sebapa ni ayah sama, ibu lain, itu panggil sebapa. Kalau seibu sebapa, ayah sama, ibu sama. Jadi dalam kes ini, saudara laki-laki sebapa, saudara laki-laki seibu tidak boleh jadi wali. Maknanya ibu sama, ayah lain tak boleh jadi wali. Jadi jelas kepada kita di sini benih. Wali ini daripada benih. Maknanya atuknya, benih atuknya jadi ayahnya. Ayah benih ayahnya jadi anak kepada ayahnya. Mana adik-beradik tadilah. Bukan daripada benih yang lain. Jadi dipanggil nasab. Dan yang keempat, 1, 2, 3, 4, 5, anak-anak saudara laki-laki daripada saudara laki-laki seibu sebapa dalam bahasa Arab disebut ibnu akhin syaqiq, dengan didahulukan mengikut susunan siapa yang lebih dekat ketika tiada saudara. Yang ini anak saudara laki-laki daripada atas lagi. Ini anak saudara. Mana anak saudara? Mana anak kepada adik-beradik laki-laki. Maknanya pengantin laki-laki itu dia ada adik-beradik laki-laki. Dan adik-beradik laki-laki itu ada anak laki-laki. Mana anak saudara bagi pengantin laki-laki, yakni seibu sebapa boleh menjadi wali kepada dia. Dia panggil sebagai ibnu akhin syaqiqin. Yang ini dengan syarat yang atas tu tak ada semua. Yang atas yang nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor semua tak ada. Yang tinggal yang tu je. Yang ini tinggalnya yang paling dekat dengannya anak saudara laki-laki daripada saudara dia, daripada adik-beradik dia seibu sebapa. Yang atas tu semua dah meninggal, baru dah turun kepada anak saudaranya. Yang seterusnya, anak saudara laki-laki daripada saudara laki-laki sebapa dalam bahasa Arab disebut ibnu akhin li'abin, ketika tiada mereka pada yang atas semua. Yang ini anak saudara laki-laki, saudara laki-laki sebapa pula. Yang ini dia ada adik-beradik laki-laki sebapa, bapa sama mak lain. Dan adik-beradik laki-laki sebapa itu ada anak-anak dia, mana anak saudara dia daripada adik-beradik laki-laki sebapa. Yang lain atas-atas yang kita sebutkan tadi semua dah tidak ada, dah meninggal. Mana ini boleh menjadi wali. Dan seterusnya, bapa saudara, adik-beradik, bapa seibu sebapa dalam bahasa Arab disebut amun syaqiq, ya, dan dengan didahulukan mengikut susunan siapa yang lebih dekat ketika tidak ada mereka yang pada hak. Dan juga bapa saudara, mana bapa saudara ni adik-beradik ayah lah, adik-beradik ayah seibu sebapa. Itu yang boleh jadi wali. Jadi kalau kita lihat kepada susunannya, bapa saudara ni selepas daripada anak saudara pengantin, baru bapa saudara berhak untuk menjadi wali. Nama satunya ayah, nama duanya atuk, ke atas lah. Baru turun nama 3, adik-beradik laki-laki.
si ibu sebapa. Turun lagi adik-beradik laki-laki sebapa. Tak ada turun lagi kepada anak saudara, kepada adik-beradik laki-laki seibu sebapa. Turun lagi anak saudara laki-laki sebapa. Yang tu tak ada pula, barulah pergi kepada bapa saudara. Yang ni adik-beradik sebelah ayah seibu sebapa. Sebab inilah kadang orang keliru. Sebab apa? Bapa saudara ni kita anggap dia lebih matang, lebih dihormati dengan berbanding dengan adik-beradik kepada pengantin. Bukan itu yang dimaksudkan di dalam hukum syarak. Jadi wali ni bukan sebab dia matang ataupun lebih dihormati, tetapi dari segi susunan nasab mana yang dekat. Itu begitu. Ini biasanya orang keliru. Kenapa bapa saudara dia tak menikahkan dia, sedangkan yang menikahkan dia tu adik dia. Adik dia tu kan muda lagi, baru 20 lebih umur. Bukan sebab muda, bukan sebab bapa saudara tu lebih matang, lebih lebih dihormati, bukan. Tetapi yang dekat kepada pengantin itu siapa? Yang lebih dekat kepada pengantin. Jadi yang lebih dekat kepada pengantin, maknanya bapanya sudah tentulah lebih dekat kepada pengantin. Kalau tak ada bapa yang lebih dekat kepada pengantin, atuknya. Sebab benih atuknya itulah lahirnya bapanya. Dan kalau yang tu tidak ada yang lebih dekat, siapa? Adik-beradik dia lebih dekat, seibu sebapa. Dan turun lagi yang adik-beradik sebapa. Dan kalau tak ada tu, siapa yang lebih dekat? Benihnya. Yang ni anak saudara, itu lebih dekat. Bapa saudara tu dia panggil sebelah sisi, sebelah sayap awas. Dan turun lagi bapa saudara, adik-beradik, bapa sebapa dalam bahasa Arab disebut amun li abin ketika tiada mereka yang pada kha, maknanya atas tu tidak ada. Yang ni adik-beradik sebelah bapa, bapa saudara je lah. Adik-beradik bapanya sebapa. Mana bapa saudara dia yang sebapa kepada adik-beradik ayahnya. Tu. Lepas turun lagi, anak-anak bapa saudara seibu sebapa dalam bahasa Arab disebut ibnu ibni al-ammi asy-syaqiq ketika tiada mereka pada zat. Yang ni turun lagi kepada sepupu. Ini sepupu. Anak bapa saudara ni maknanya sepupu lah. Sepupu baru turun kepada sepupu. Sesungguhnya sepupu juga boleh menjadi wali. Syaratnya yang atas-atas tu sudah mati. Dan yang seterusnya, anak-anak bapa saudara sebapa dalam bahasa Arab disebut ibnul ammi li adin ketika tiada mereka yang pada zat. Maknanya apabila dah yang terakhir sekali, sepupu ni daripada bapa saudara yang sebapa. Mana anak kepada bapa saudara sebapa yang dipanggil sebagai sepupu, maknanya terakhir sekali. Dan yang terakhir, orang yang memerdekakan perempuan itu jika ia asalnya hamba kepadanya dalam bahasa Arab disebut mu'taqid, dan warisnya asabahnya ketika tiada mereka yang pada ra. Dan orang perempuan yang jadi hamba apabila dia memerdekakan hambanya itu, yang berhak menjadi wali nikahnya adalah dia punya tuan kepada hambanya. Jadi tuan hamba ni bukan setakat dia berhak menjadi wali kepada hamba yang dia merdekakannya. Dan ini tuan hamba ni berhak mendapat harta pusaka milik kepada wali, milik kepada hamba. Sebab hamba ni memang tak berhak mendapat harta, tidak berhak untuk ada harta. Ni hamba ni, status hamba. Jadi kalau hamba tu dia ada harta, harta itu adalah milik kepada tuan dia. Dan warisnya asabahnya ketika tiada mereka yang pada ra. Asabah ni mana orangnya, kalau kita belajar ilmu faraid ataupun mawaris, asabah ni orang yang pada kiraannya menghabiskan segala harta. Manapun dikira semua waris-waris yang lain, kiraan yang terakhirnya adalah dia sebagai asabah, orang yang menghabisi segala harta pusaka itu. Kita kena belajar dalam bab mawaris. Ini mawaris ataupun faraid ni, orang yang berhak mendapat harta pusaka ada 25 golongan.
25 golongan, 15 golongan daripada pihak laki-laki, 10 golongan daripada pihak wanita. Dan daripada 25 golongan ini ada 6 golongan yang, kalau ada 6 golongan ini, yang baki yang lain itu tidak berhak mendapat harta pusaka sebagai hijab. Siapa? Ibu ayah pada si mati, suami isteri, anak laki, anak perempuan. Kalau ada 6 ini, dan sudah tentu salah seorang yang tidak ada dah, maknakan jadi 5. Mana 6 orang ini, kalau dia ada, bermakna yang lain tu, yang 19 lagi tidak berhak mendapat harta pusaka. Sebab dia akan hijab yang lain. Itu kita tuan-tuan kena belajar di dalam bab mawaris ataupun dalam bab faraid berkenaan dengan pembahagian harta pusaka. Faraid itu maksudnya fardu. 1/6, 1/8, 2/3, 1/2, ansabah, 1/4 dan sebagainya lah. Dia panggil faraid itu maksudnya fardu, perpecahan. Malaysia. Ya. Yang saudara lelaki 1000 sebapa tu, ada 3 anak lelaki, dia mesti urutan yang sulung tengah ada. Okey. Tak mestinya ke macam ni. Dia dalam hak itu dia boleh secara susunan, tidak wajib. Dan boleh juga diikuti mana yang lebih rapat kepada pengantin perempuan tu. Kalau tidak ada yang lebih rapat, maknanya pengantin tu tak kisah siapa-siapa, ikut susunan umur. Tapi kalaulah pengantin tu ada yang disayang, mana nak saudara dia disayang, mana ambil yang tu, maka bagi pilihan dia. Boleh. Okey, baik. Okey. Kalau tidak ada, maknanya kalau pengantin itu dia tak petikai siapa-siapa, maknanya ikut susunan umur. Abang dia, adik dia ikut susunan begitulah. Tapi kalau pengantin tu ada di dalam adik-beradik dia yang lebih rapat kepada dia, ikut ambil yang lebih rapat. Dan sebab itu tidak wajib ikut susunan. Tapi kalau tak ada yang lebih rapat, ambil ikut susunan umur. أشهد أن محمدًا رسول
Kita sambung sikit insya-Allah. Yang seterusnya pemerintah iaitu raja atau presiden atau pemangku keduanya iaitu wali pada menikahkan perempuan yang tiada berwali langsung atas nama kuasa am yang disebut juga dengan nama wali hakim atau wakilnya seperti qadi, maksudnya orang yang mendapat tauliah daripada pemerintah pada menikahkan perempuan yang tiada berwali, termasuklah mereka yang disebut naib qadi. Dan yang seterusnya wali hakim. Wali hakim dimaksud di sini wali bagi pemerintah. Mana pemerintah tu sebagai wali hakim. Kalau di Malaysia kita tu yang pertamanya agung lah. Ia adalah merupakan pemerintah Islam bagi orang Islam. Agung, lepas tu sultan, lepas tu yang ke bawah lagi naib. Naib ni mana timbalan naib. Tapi kalau kita sebut contoh di Malaysia ni mudahlah kita faham. Kalau macam tu di tempat yang tidak ada, di tempat yang pemerintahnya orang kafir tu macam mana? Di mana pada suatu negara yang komunitinya diperintah oleh orang kafir, di mana siapa yang ditauliah ataupun dilantik wakil kepada orang Islam, dialah sebagai yakni pemerintah ataupun wali kepada orang Islam di situ. Contohnya dekat kita di sini ada Thailand. Thailand tu adalah negara pemerintahnya bukan Islam. Jadi siapakah yang akan jadi wali hakim? Wali hakim di Thailand itu adalah orang yang dilantik oleh masyarakat Islam, komuniti Islam, dan dia itu diiktiraf oleh pemerintah Thailand. Dialah sebagai wali hakim di sana. Dan di bawah-bawahnya lah, kalau dia melantik orang lain, naib-naib dia, di mana mereka itulah sebagai wali hakim, sebagai naib ataupun pengganti kepada pemerintah wakil Islam di negara-negara yang dikuasai oleh orang-orang kafir, termasuk di Singapura, di Amerika Syarikat, United Kingdom, Canada dan sebagainya. Negara-negara itu adalah negara bukan Islam, pemerintahnya adalah negara pemerintah yang bukan Islam. Jadi orang yang dilantik sebagai wakil kepada orang Islam, dialah sebagai wali hakim di negara-negara itu. Sekiranya pada masa keduanya hendak berkahwin, itu hakim tidak ada, bolehlah keduanya menggantikan atau melantiknya. Naib ini timbalan ataupun pengganti kepada wali hakim. Apabila wali hakim itu tidak ada, di mana timbalannya boleh menikahkan akan orang yang nak bernikah. Contohnya wali hakim itu menggunakan haji, yang di dalam ihram haji dan umrah. Sedangkan orang dalam ihram haji dan umrah tidak boleh menikahkan sesiapa pun, dan tidak dia sendiri pun tidak boleh bernikah. Kan ada 13 larangan. Apabila kita belajar tentang haji kan, ada satu orang berniat mengerjakan haji ihram, di mana ada 13 larangan. Di mana daripada 13 larangan itu ada 3 bahagian. Larangan yang panggil al-jinsiyah, berkenaan dengan hubungan kelamin itu yang terhalang seorang tu daripada terlibat, di antaranya menikah dan bernikah dan menikahkan. Dalam bab ada 3 golongan kan, ada 3 larangan ataupun 3 bentuk halangan apabila seorang tu di dalam ihram haji dan umrah. Daripada 13
3 tu berkenaan dengan al-jinsiyah, berkenaan hubung kelamin. Dan sesiapa sajalah yang dalam ihram haji dan umrah, dia tidak boleh bernikah dan menikahkan, sama ada dia wali nasab ataupun dia sebagai wali hakim, tak boleh. Jadi kan dalam kes ini, kalau wali hakim itu dalam menunaikan haji dan umrah, berihram haji dan umrah, dia menaik ataupun timbalan kepada wali hakim boleh menikahkan. Seorang laki-laki supaya menjadi sebagai hakim, mengakadkan nikah keduanya. Ulang. Seorang laki-laki supaya menjadi sebagai hakim, mengakadkan nikah keduanya yang disebut sebagai tahkim, sekalipun orang yang diangkat itu bukan seorang yang bijak, maka orang itu sah mengakadkan atas nama kuasa yang diberikan oleh keduanya. Lafaz tahkim bahawa kedua-duanya berkata, kami angkat tuan menjadi hakim supaya mengangkatkan nikah kami dan kami redha dengan hukuman tuan. Yang ini jarang berlaku. Tahkim ni jarang berlaku. Contohnya tempat wali nasab pun tak ada, wali sultan pun tak ada. Jadi bagaimana nak bernikah? Jadi bolehlah ambil siapa-siapa yang disetujui oleh pengantin laki-laki dan pengantin perempuan dan diangkat sebagai hakim, sebagai di mana dipanggil tahkim. Dia ni bukan sebagai wali raja, dia pun bukan sebagai wali nasab. Satu tempat yang tak ada semua tu. Pergi ke laut, tiba-tiba kandas, naik kapal terbang, terjatuh di laut umpamanya. Dan di laut sampai ke pulau. Jadi bagaimana dua orang perempuan, laki-laki perempuan ni, dia berdua-duaan situ, orang kampung situ adalah orang kampung situ, dan mereka tu bukan apa ni wali hakim. Di situlah. Dan juga wali nasab pun tidak ada. Sebab wali nasab ni, wali nasab dia boleh hilang hak dia satu daripadanya. Kedudukan wali nasab itu jauh 2 marhalah dalam mazhab Syafi'i. Wali nasab tu jauh 2 marhalah. Dan juga wali nasab itu dalam keadaan menunaikan haji dan umrah, ihram haji dan umrah, wali nasab itu terhalang daripada datang kepada tempat pernikahan untuk menjadi nasab. Dan wali nasab itu juga enggan untuk menikahkan pengantin itu dengan 3 kali amaran daripada hakim untuk menikahkan anaknya, tapi dia tidak nak juga, dia panggil wali enggan. Di mana dalam kes itu pernikahan itu akan berpindah tangan kepada wali hakim. Kerana semua itu tidak ada. Tidak ada. Pergi satu tempat yang tidak ada wali hakim, tidak ada wali nasab. Jadi bagaimana kes ni nak bernikah juga dua orang? Kalau tidak akan jadi penzinaan. Dalam kes ini boleh lantiklah siapa-siapa yang disukai, dipercayai agak oleh pengantin laki-laki dan perempuan, di mana orang itu dilantik sebagai hakim, sebagai tahkim. Jadi orang laki-laki perempuan akan mengatakan, saya menyerahkan pada tuan untuk menikahkan saya. Begitu juga laki-laki akan mengatakan, saya pun setuju tuan akan menikahkan kami. Itu lebih kurang macam itulah. Di mana orang itu sebagai tahkim. Itu beza di antara wali nasab, wali hakim, dan juga di sini ada wali tahkim. Jarang berlaku lah. Jarang berlaku benda macam ni. Tapi kalau berlaku, ini cara dia. Adapun tempat atau negeri yang tiada hakim, sultan, perlulah ketua-ketua atau orang lama, orang yang bijak pandai di tempat itu menubuhkan sebuah badan atau majlis yang mentadbirkan hal ehwal agama orang Islam dan melantik qadhi. Inilah yang saya sebutkan tadi, negara yang tidak ada, yang tidak diperintahkan oleh orang Islam, seperti Thailand, Singapura ataupun negara-negara lain di atas muka bumi ini perintah orang kafir, di mana komuniti Islam itu akan melantik ketua bagi mereka, dan mereka itu diiktiraf oleh pemerintah di negara-negara tersebut, dan mereka itulah sebagai wali hakim. Ini yang berlaku di dunia sekarang lah. Jadi kesemua ni memang sudah berjalan, berlangsung di seluruh dunia benda macam ni. Jadi kita ni alhamdulillah dapatlah pengetahuan tentang keadaan wali-wali. Mudah-mudahan apa kita kongsikan pada malam ni dapatlah manfaat kepada kita insya-Allah. Dan kita kalau ada hayat umur, kita akan jumpa lagi. Kita akan masuk kepada wali mujbir. Apakah dimaksudkan wali mujbir? Semua kita ni
pernah jadi wali ataupun akan jadi wali. Bab wali ini kita kena tahu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma fa'alna bima 'allamtana waj'alna min 'ibadikas shalihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahil alamin. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله